Allah dan malaikat berselawat ke atas Nabi, moga-moga mendapat rahmat seluruh alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih di atas ruang yang diberikan pada hari ini, program yang diberi nama RISH, Rahsia Insan Cemerlang Hidup, yang diajukan oleh Warisan Ummah Ikhlas, di mana untuk siri eksklusif yang pertama pada edisi kali ini kita bersama dengan yang berbahagia Datuk Seri Syed Zainal, yang merupakan mantan pengarah urusan Proton dan kini bertanggungjawab untuk menggerakkan Masjid Al-Falah USG di Subang Jaya, mana beliau diberi tanggungjawab sebagai seorang nazir banyak program-program yang telah dilaksanakan di Masjid Al-Falah sendiri dalam mengimarahkan masjid berkenaan. Dan alhamdulillah program kita pada hari ini dilangsungkan di Masjid Kota Damansara, Selangor. Terima kasih diucapkan di atas ruang yang diberikan pada hari ini untuk kita sama-sama berkongsi kisah, berkongsi cerita inspirasi untuk diberikan panduan ataupun manfaat terutama kepada golongan belia remaja yang ingin memulakan sesuatu perubahan dalam hidup. Yang paling penting sekali, menjadikan subuh itu sebagai momentum untuk perubahan transformasi diri. Saya pun tak nak cakap panjang, kita nak terus bersama dengan Datuk Seri Syed Zainal yang pastinya memulakan kerja di awal pagi. Mungkin awal bicara ni Datuk Seri boleh berkongsi bersama dengan kami sebelum tidur ataupun di awal pagi itu sendiri, apa yang Datuk Seri fikirkan? Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Saudara Nazir Masjid Kota Damansara, Imam dan Kuasa Muslimin Muslimat yang Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Melalui dengan sekolah Allah Subhanahu wa taala, karena kita dapat berhimpun pada pagi mulia ini pada hari 12 Ramadan, dan saya ucapkan terima kasih kepada saya sudi muslimat tunggu sabar di masjid untuk mendengar sedikit perkongsian dalam program Rahsia Insan Cemerlang Hidup. Kalau nak tanya apa dipikir sebelum tidur dan bangun pagi ini, saya ini dah masuk fasa kedua. Orang kata dah umur 5 series ni, dia punya pemikiran berbeza sikit. Sebelum saya pencet ni, saya terang-terang kalau sebelum tidur nak fikir buat meeting esok Sabtu macam mana nak jawab, report macam mana, nak pergi menghadap sebulan, tapi nak tidur tak ingat. Saya masih ingat lah isteri saya selalu tidur. Dia kata, saya tidur ni mata terik tak pernah dinner. Nama dia tidur tapi otak masih ada. Itulah bangun pagi sebelum pergi subuh, sebelum pergi masjid pun saya dalam rumah 2-3 tapak dalam masjid. Dah fikir dah, besok ni aku ada buat meeting, macam mana kalau chairman aku jawab ni, macam mana aku nak jawab. Itu yang terfikir, subhanallah. Kan bogi. Alhamdulillah Tuhan dah bagi orang kata puasa dalam segi keindahan melalui zaman pencet. Jadi pemikiran yang berbeza. Dan saya nak pesan kepada saudara-saudari yang saya sekalian yang masih saya pun nampak ada tokoh-tokoh korporat yang ada di dewan ni, teruskan fikir-fikir, tapi janganlah fikir terbawa tidur tak kena sampai terbawa-bawa tak fikir masih. Akad ni alhamdulillah saya perlu fikir hari-hari bagaimana saya nak buat perubahan pada diri saya, dan insyaAllah perubahan kepada masyarakat. Hari ini saya minta alhamdulillah Allah yang beri pada saya, dan saya bersyukur karena dia beri yang kata kenikmatan melihat puasa masa. Dan masa ni saya sedang dengan kami senang. Umur masih muda, malam di awal, umur 36 tahun dan tinggal masih muda. Orang makan semua hebat, pergi kata exercise, tapi diambil Allah SWT. Kita ni umur, saya rasa kalau muda betul Allah cuba-cuba. Jadi kita kena fikirkan kalau sebelum tidur. Pertamanya saya selalu sekarang ni bersyukur Allah SWT yang telah memberi banyak rezeki, panjangkan umur dan beri ruang untuk kita berdakwah sedikit, bagi ruang. Sebelum kita bersyukur tu, kita bersyukur juga Tuhan bagi kita hidup satu hari, pertama-tama di bulan Ramadan ini, panjangkan umur sekali lagi
belum tahu banyak, saya 2 hari lepas kan saya tinggal di bulan Ramadan. Jadi baru 3 hari lepas saya bersembah dengan dia. Kita ni tahun depan hidup tak hidup? Subhanallah. Kita ni belum confirm. Jadi dalam masa kita pergi ke Kalimantan, ke kesihatan ni, kita harus banyak bersyukur dan pergi dengan tujuan buat kerja apa-apa saudara yang masih bekerja di saya pun bekerja bukan ABC, kami terus buatlah kerja di sebagai satu titik niat kita yang betul. Kalau kita set dengan betul, insyaAllah perjalanan kita tak kira lah pergi ke traffic jam ke mana semua mana. Tapi kalau kita pasang niat tak betul, cuma jadi satu kata masa yang kita buang tentu masa. Jadi itu kakak ini saya selalu berikan milik saya sebelum tidur dalam tidur bersyukur kepada Allah SWT, dan dia minta banyak berumur supaya kita boleh berdakwah dan juga berfungsi kepada mereka itu. Allah. Alhamdulillah, kata mulia ataupun mukadimah yang pada saya sangat memberi inspirasi, dan kami difahamkan Datuk Sri sendiri baru-baru ini ke Gaza, Palestin. Mungkin boleh dikongsikan dengan jemaah yang hadir pada hari ini. Banyak mungkin cerita-cerita menarik di Palestin. Mungkin kita boleh kaitkan sikit, satu dari segi faktor ekonomi di sana, dan juga di sini peluang di sini mungkin sangat besar, sangat banyak. Tetapi di sana sangat terhad dengan penindasan yang berlaku oleh rejim Zionis Israel. Jadi bagaimana Datuk Sri sendiri melihat ekonomi ataupun kesan ekonomi di sana terbatas dari segi pergerakan perniagaan di sana sendiri? Silakan. Ya, hari ini memang saya telah diberi kesempatan akhir bulan 5 dan awal bulan 6 saya dan lebih kurang 80 orang jemaah daripada Masjid Al-Haram pergi ke Gaza selama lebih kurang 6 hari, dan lepas itu pergi ke Mesir selama hari. Kita ada program Masjid Berkembang dengan Masjid Umar Abdul Aziz yang kita menampung perjalanan lebih kurang 1 bulan 4 juta ringgit, dan kita pergi untuk buat perasmian. Saya tak nak cerita panjang masalah Gaza ni, satu hari habis. Semua saya nak tarik dulu adalah yang saya semakin hari semakin teringat ucapan-ucapan orang Gaza ni. Kalau kita lihat di kaca TV terpulang buka channel CNN ke buka channel ni, orang kata lebih teruk daripada yang dikembangkan. Memang kalau kita masuk di Gaza, bukan sekarang masa zaman Presiden Mursi dulu, memang bordernya dibuka luas, tidak ada rintangan yang kita fikirkan sekatan dan sebagainya. Memang kalau masuk border atau alam masyarakat semua talas. Memang dia suka sangat menerima, khusus orang Malaysia. Memang ketindasan dan sekatan ekonomi memang ada. Kita memang miskin, rumah kita nampak lagi lubang-lubang, pengobongan sebagainya, subhanallah. Tapi dua perkara yang saya nak cerita berkongsi pada pagi yang boleh ini. Tetapi saya lebih luang untuk pada Dewan Malam di bawah 12.30 ni pergi dengan di tengah malam bersempadan berjumpa dengan mujahid awal Hamas. Ambil mereka yang kita nampak dalam kaca TV ni pakai topeng cuma dapat mata. Saya pergi masuk dalam dan dibawa pada orang sana negara sikit lah, lebih kurang 500 kepada bersempadan dengan negara Israel. Lebih kurang 1 siang pagi. Jadi mereka ni muda-muda supaya anak-anak kita yang remaja 20-24 tahun. Ada seorang ni yang saya tertarik, saya nak bercerita sikit dengan saya agak terpedul. Beliau ni ialah seorang engineer yang kerja full time tapi buat part time jadi pejuang mujahid tengah malam. Dan lepas maghrib keluar berpakaian cadar hitam, pakai topeng dengan AK-47 dengan MCG dengan bom sendiri pergi ke sempadan untuk saya tanya dia, what make you do this? Jadi tak ada dibayar duit. Saya suka dia kata saya punya matlamat hari-hari apabila saya keluar dari rumah saya, tiap hari saya berkeinginan untuk mati syahid dia. Sebab kalau dia balik pagi-pagi dia masih hidup, dia menangis. Kita saya agak-agaknya mana kita punya tahap. Tak ada pergi mati syahid lah. Kalau pergi berjuang untuk buat dakwah pun rasa kaki kita lihat. Ini orang remaja yang masih muda, sebanyak orang yang Allah SWT memang hari-hari besok dia akan niat pasangnya. Tujuan dia memang nak mati syahid untuk mempertahankan bumi Palestin. Yang menarik adalah daya keimanan dan keadaan dia masih ada pilihan untuk berlimpah ke beribadah, tapi memang
Bumi Palestin ini bumi yang kita perlu perjuangkan hari esok. Tak boleh berjihad sekarang ke jihad bagi kewangan. Paling kurang yang diminta selalu oleh orang Palestin adalah berjihad dalam sehidup. Itu yang pertama saya lakukan. Keduanya, saya adalah banyak kesempatan pergi melawat negara-negara yang miskin ya. Tak payah pergi jauh lah. Yang Malaysia ni kalau pergi ke kampung-kampung ni, ada ilmu yang masih miskin. Dan kalau kita melihat kampung miskin, kebanyakan mereka, khusus anak-anak muda yang kecil-kecil ni, pantang nampak orang yang ada berada sikit, semua pergi mengemis. Minta bukan ada orang muda-muda, orang tua pun dia jadi mengemis di Malaysia. Tapi di Gaza yang saya agak kagum, dalam kadang mereka sekarang ekonomi, makan anak, tak ada rumah sekecil pun duduk jual dalam orang. Anak-anak mereka dididik, jangan meminta. Dan kami yang baru di 80 orang ni, kita dapat anak-anak kena dulu $1. Mereka tak ada. Mereka akan lagi dan tak nak ambil duit. Dan kita pun tanya apa dia bukan tersinggung. Dia kata, they do not want the money. Kalau dia ambil, dia takut duit itu dipakai untuk bersedih. Tapi kalau kita beri duit untuk orang kata menjana ekonomi untuk infrastruktur, dia memang mengalami banyak masjid-masjid bukan bagi apa saja. Saya nampak ada 2-3 masjid yang jika untuk pun ada buat apa ni kesamaan projek-projek Tuhan. Jadi maknanya dalam segi kepahaman ketahanan dan konsep memperjuangkan tanah air mereka ini, bukan orang tua yang orang veteran-veteran yang menyanggup macam si Ahmad Yassin Awal, anak-anak kecil dididik. Yang saya nak pergi Hamas ni yang pukul 1:30 pagi ni, anak dia umur 8 tahun dia bawa kata, why people do something? I want my son to be like me when he grows up, so that he will also be a leader. Jadi kita ni yang diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan segala kelapangan dan kesenangan. Saya pesan kepada diri saya sendiri dan isteri bersama yang ada di ada kita bersama teman saya. Kita sentiasa bersyukur. Tak kira kita A ke B ke, hari ini sudah habis, hari 13 lepas, tak perlu kita ketikkan. Kita harus terbang, kita harus menyatukan ummah kita yang sering dilanda banyak cabaran, tumahan. Mereka yang segala kesempitan tak nak minta apa-apa, minta untuk memperjuangkan bumi Palestin yang mereka sayang telah dibahas oleh Zani sekarang itu kata perkara yang luar biasa. Dan saya kata kalau kita ada peluang di Gaza, mungkin sekarang ini ada kesulitan sebab cuma ruang-ruang border atas tanah dan bawah tanah semua dah ditutup. InsyaAllah akan dibuka kita di Mado. Memang saya pun akan pergi dari Kuala Lumpur buka sekolah di sana. InsyaAllah yang akan ditaja oleh orang Malaysia sendiri, kita harus ifakan sebab ini menjadi kewajipan. Saya kita diberi nafas, ada kesempatan, ada rezeki, tolong ifak. Banyak NGO-NGO yang ada, yang kita pergi ke website, mereka perlu. Tapi kalau ada, pergilah melihat dengan mata sendiri. Memang mereka ifak. Dan saya nak satu sebut, di Gaza ini, Perdana Menteri yang Ismail Haniyeh. Semua saya tak pernah nampak Perdana Menteri yang senyum sentiasa. Orangnya hafiz, masuk dalam masjid tak buat apa, dia yang mengimamkan sembahyang maghrib dan sembahyang isya dan sebagainya. Kalau kita pergi graduation, saya pergi polis, dia kalau kita ni pelapor ni, polis agak ikrar, agak pegangan dia agak ikrar dengan pegang Al-Quran. Nak pergi berjuang menjahit bersempadan ni, semua kena hafiz 15 juzuk baru dia pergi ke bersempadan. Kita ni banyak-banyak 20% saja orang Malaysia yang sembahyang Malaysia. Statistik daripada Jabatan Negara Islam 20% orang yang beragama Islam di Malaysia ni yang sembahyang. Yang laku 80% ni wallahu a'lam. Semua dalam lapangan, bukan saja polis lah, semua bukan orang kota dan masyarakat sembahyang di luar. Jadi kita ni banyak kekurangan, termasuk diri saya sendiri yang diberi kesempatan dan Allah insyaAllah dia akan beri pertanyaan dan buka hati untuk Allah. Alhamdulillah, suka saya nak kongsikan bersama dengan penonton di YouTube dan juga jemaah yang hadir pada hari ini kepada Datuk Seri Tentera yang Datuk Seri ceritakan tadi, dia beri nama Tentera Brigade Al-Qassam. Saya kira ramai yang dah tahu syarat-syarat nak jadi Tentera Brigade Al-Qassam ni kena solat subuh secara berjemaah 6 bulan berturut-turut tanpa henti, dan juga syarat kedua kena hafiz Al-Quran 30 juzuk. Itu antara dua syarat pertama untuk bergelar Tentera Brigade Al-Qassam. Itu secara ringkaslah cerita di Palestin. Kalau nak cerita memang panjang, satu hari tak boleh dah sendiri kan.
Okey, mungkin seterusnya Datuk Seri boleh kongsikan bersama dengan kami. Ramai orang yang cakap bila Datuk Seri present kereta-kereta baru ni, contoh Isora, persembah Datuk Seri macam Steve Jobs. Jadi macam mana Datuk Seri berjaya dan terus mengekalkan kejayaan dan juga momentum kejayaan itu sendiri? Silakan Datuk Seri. Saya nak kongsi dua rahsia lah. Dalam nampak confident tu actually gabra bentuk longgar, hati bertentu, macam-macam ayat saya baca sebelum saya ke depan. Keduanya saya ada sifu saya isteri. Sebelum mana-mana presentation tanyalah tengok rumah dia yang jadi rehearsal taskmaster taskmaster rumah ni berdesing dia kata selagi rasa tak sedap dia kata gagal. Jadi saya selalu kata praktis. Alhamdulillah dia banyak tu. Tapi tak ada, ini anugerah yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada saya. Cuma saya satu saja yang saya rasa boleh dipraktikkan. Kalau kita lihat orang-orang yang berjaya pada Dr. Syamudin ada di sini atau Asni ada di sini. Kebanyakan kalau kita nak buat, kita jangan buat bukan kerana manusia. Kalau kita buat kerana manusia, kita nak menunjuk, kerana kita tun ada depan, PM ada depan, bos ada depan, benda ni tak. Sebab ini bukan datang dari isap hati yang ada dalam. Saya selalunya akan buat percakapan saya kalau orang kenal saya tak pernah ada saya buat dalam sejarah saya buat ucapan pakai teks. Sebab saya ada satu tak spontan. Dan rasa tak ikhlas sebab kita scripted. Mana scripted ni kita tu takut terlupa, terjumpa, takut benda ni. Jadi kenapa kita ni harus datang kepada hati dan emosi. Dan bila datang hati daripada emosi, adalah kita dengan combination tiga. Satunya intelligent cognition IQ. Saudara sendiri semua ada di bawah doktor dan sebagainya. Keduanya emosi, pencampuran emosi. Ini orang ada, banyak orang ada emosi dan emosional. Yang ketiga ni, rumusan yang ketiga ni yang saya baru belajar jatuh di runjang ni, spiritual cognition. Bila diberi keadunan tiga ni, subhanallah, yang keluar dalam mulut ni memang sebab dia ada konten yang ada di dunia yang diberi keberkatan oleh Allah Subhanahu. Ini yang kita kena susah macam ni. Kita akan harus dengan school ke mana-mana elok program ke, kalau tidak ada S yang ujung spiritual ni, tidak ada rasa. Jadi kalau saya buat selalu presentation Isora ke kata baru di PB, saya biasa kurang. Tapi yang datangnya adalah daripada hati naluri dan kepahaman saya sendiri. Dan tak perlu sedih keluar saya spontan. Salah tak kira ini yang terbaik. Kan Allah Subhanahu Wa Taala saja yang mengukur. Tapi saya bukan buat untuk memberi kepuasan kepada apa individu yang ada depan. Sekadar saya diberi anugerah oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diberi peluang, diberi ilmu sedikit, dan itu yang saya selalu berdepan untuk berfungsi. Setakat ini kalau saya amalkan yang sedemikian ini, alhamdulillah tidak ada orang kata gambar, tapi biasalah nak bagi dekat. Pun sekarang pun masuk sini pun tadi pun masa kita dah tidak orang kata stage right kan, sampai dah ada. Tapi mau alhamdulillah pada guru saya yang ada antara untuk Satrio yang juga bersuara berdekat. Tapi yang saya dapat lihat ciri-ciri yang hebat ni, kekuatan spiritual ni, dan saya tolong kalau tak percaya cuba. Dalam yang bapak kita lapangkan ada untuk mata keluar dengan spontan apa yang menjadi cita rasa. Saya rasa lidahnya cepat, taklah dulu, taklah keras, akan keluar. Jangan kasut, jangan takut, sebab kita tidak akan dihukum. Kita rasa kita dengan ikhlas, Allah SWT akan berikan jalan. Sebab itu benda ni akan berjalan. Itulah ada sedikit rasa datang saya buat saya macam Steve Jobs dulu hebat lagi. Tapi ini anugerah yang Allah saya bersyukur. Dan kalau saya boleh sekarang ni orang tempatkan lecturer, pendakwah pun ada, baca berubah pun ada, orang kata adalah tingkat tuan bagi sikit, digunakan yang terbaik. Kalau ada kebaikan, itu yang pasal balik itu yang saya harapkan. Allah. Alhamdulillah, saya segera belajar dari Datuk Seri ni macam mana nak bercakap dari hati, jujur dari hati. Bila mana kita bercakap dari hati, saya pasti akan terkesan di hati-hati penonton YouTube dan juga jemaah yang hadir pada hari ini. Alhamdulillah.
baik Datuk Seri, bukan mudah Datuk Seri nak mengekalkan orang kata apa, momentum perubahan diri, terutamanya dari segi bila kita dah berubah tu kita nak terus istiqamah. Macam mana Datuk Seri sendiri pada hari ini diberi tanggungjawab sebagai Nazir Masjid USJ di Subang Jaya sendiri dalam mengekalkan transformasi itu, transformasi nak memastikan setiap apa yang dilakukan itu benar-benar dapat manfaat umat ataupun manfaat masyarakat secara keseluruhannya. Silakan. Okay, Alhamdulillah saya diberi amanah untuk menjadi Nazir Masjid Al-Falah di Pantau. Alhamdulillah umat pun dalam waktu 3 minit dah sampai. Jadi saya kebetulan dan saya sudah ibarat bina rumah, beli rumah sendiri, rumah kata besar, stay put, rumah teres, pun tak ada masalah. Cuma bukan sebagai Nazir, saya nak berfungsi secara yang mungkin ada keraguan memang beristiqamah dalam kalau kita dalam segi perbaikan diri, kebetulan dalam segi terjaya dan sebagainya. Ada beberapa faktor lah yang saya nak berfungsi. Saya nampak antara yang berjaya yang antara yang juga. Pertamanya kalau kita ada di satu tahap yang kejayaan, paling penting kita jangan bertekad. Sifat rendah diri orang yang hebat ni orang yang paling rendah diri. Nabi Muhammad SAW pun menarik orang dengan akhlak, bukan dengan diri, bukan dengan keturunan, bukan dengan harta, dengan akhlak. Orang yang hebat kita tak perlu takut. Orang yang sombong itu kan tak ada isi. Luar dia tak pernah nampak ada makan dan sebagainya, dalam dia takut sebab tu dia rasa sombong. Tapi orang yang berjaya satu segan dia anugerah oleh Allah SWT, saya rasa tak perlu. Benda yang tak luar dengan saya, Alhamdulillah dididik oleh ayah dan mak saya asal benda ini. Tak kira di mana ini datuk segi ke tak segi ke, ini cuma besi je, bukan bau. Tak ada boleh bawa pun dalam ilmu. Tapi ilmu yang mempunyai ini kita harus gunakan, itu yang benar. Keduanya untuk beristiqamah ini kita kena macam dari Ustaz Ahmad beritahu, kita kena memilih kawan. Saya pun ada lakukan semua yang hebat, pilih pun ada kawan yang ada pakai. Dia bawa selalu pergi, lepas tu saya dah pergi pada demokrat ni, tak boleh banyak sangat pun dia mudah. Susah, nak pergi ke kanan, dia tarik kiri baik, nak pergi ke kanan, tarik kiri, bukan saja itulah. Jadi tak boleh, jadi saya nak susah cukup, sudahlah, nak mengejar harta di dunia ini, kerja bakat tak perlu, tak payah lagi kita kerja, buat pada jalan Allah SWT. Jadi dalam kita nak beristiqamah ini, kita kena pilih yang nak pilih. Saya pernah tanya tahu macam mana nak tahu hebat-hebat, dia kata senang aja untuk cuba secara buka itu saya cuba address kontak booking berapa banyak ustaz, berapa banyak orang ni. Kalau tak ada ustaz ni, itu kena cek sikit. Nombor telefon ustaz tu dia banyak sikit, sebab mereka ni yang membawa kita kepada kebaikan. Jadi kita selalu berinteraksi dengan orang. Dan saya di rumah saya, Alhamdulillah, lampau ramai orang lemah, cuma orang kena nampak kata saya orang bulan lah dan sebagainya, orang lain saya tak bisa. Saya nak mendekati diri saya dengan orang yang begini, tak kira kiranya. Itu tak kali, Alhamdulillah Tuhan bagi saya tak ada lawan. Tapi itu yang kedua, kena istiqamah ini, kita pandai memilih orang yang berinteraksi. Dan saya bersyukur subhanallah, saya jadi masjid dalam cerita nak kata terapung sikit, cek bagi masuk dalam masjid, baik kalau jadi peringatan kepada kita, itu penting. Dan yang ketiga yang nak kongsikan Ustaz kalau orang maju, kita jangan segan menanya. Sehebat-hebat manusia pun ilmu kita harus diberi itu diajar untuk menuntut itu sampai kebenaran. Jadi jangan kata kita ini hebat sangat. Kan sehebat-hebat yang kata saya berjaya pun tak berjaya, saya masih menuntut, saya masih menjadi pelajar, bukan guru. Jadi kalau kita menjadi pelajar dengan niat untuk pergi belajar, minda kita, mata kita tak boleh memberi, telinga kita sentiasa terbuka, masuk dan tapis yang buang, yang usah kita buang, yang baik kita. Tapi kalau kita ada sifat kesombongan, kita beri kata kita ni hebat, ini yang tutup, tak nak masuk, tak nak lagi sebab kita ni hebat semua. I don't need anybody else, konon dia tak. Jadi saya berusaha pada anak buah saya, pergi mana-mana pun, pengurus ke, PhD ke, tak ada luar pun, masuk pintu tu kalau kita berada dalam pandai, kita buat apa pun, ada tak luar lagi, ada luar di mesin,
Kalau kita masuk pintu dengan nada aku begini, saya rasa orang yang luar ni mati, Johor malam tu ada dia tutup. Luang pintu pembungsa ini muat kan itu. Tapi kalau kita masuk buka pintu, tunggu kita siung, buat tak tahu hati yang sebelah ni aku siap budak ni kan, baik aku ajar ini pilihan. Pilihlah saya mana Allah. Cuma saya ini yang saya selalu sampaikan dalam kita di mana saya selalu bersyukur pada Allah SWT dan percaya sangat, tapi diberi ruang. Tapi saya selalu beri peringatan pada diri saya sendiri, kadang-kadang memang ada pertamanya jangan sombong. Kita rendahkan diri, tak ruang dan pahala pun dapat. Kerana Melayu ni masa ni kedekut, takut kenapa ada senyum pada ada yang kuasa majlis pun saya nak beri peringatan juga. Bagi gigi majlis kita senyum sentiasa, senyum sapa dan salam. Senyum pun kena, sapa pun kena, salam pun kena, 3S hari-hari. Bulan Ramadan ni banyak pandangan. Itu kita kena. Jadi kedua ni ialah kita kena jaga kawan, cek kawan-kawan kita yang mana yang kawan-kawan yang bawa kanan kiri itu biarkanlah, tak luar pun mereka tak akan datang kebaikan. Berfungsilah dengan ustaz-ustaz orang yang ada itu, mereka ni yang akan mengajak kita untuk kebaikan. Dan yang ketiga dalam usaha ini kita harus belajar dari orang yang kita begini kita hebat, yang dah satu ilmu yang tahap yang terlalu tinggi langsung dan ada pemikiran untuk belajar. Kalau ini yang kita amalkan, insyaAllah saya rasa dengan saya akan berbeza yang hebat di sini. Kita akan sentiasa diberi mental projek kebaikan yang kita bagi, lagi banyak kita beri. Saya menemukan ustaz besar ini yang kita ada di sana ini, ilmu ke, harta ke, apa ke, belum confirm kita. Betul? Yang sekarang ada ustaz kan? Yang kita bagi ini, besok kalau Allah ambil, confirm kita bawa masuk. Jadi nak bagi yang mana? Nak rekod semua, tak nak mesti orang, nak bagi orang. Sebab kita buat persiapan. Sebab kalau kita mati, yang Allah SWT banyak, kita nak bawa masuk dalam tubuh. Saya dapat pilihan. Apa yang saya ada, bukanlah saya selangkapkan makan mana sisi kanan kita lalui. Tapi kita penyimpankan. Jangan kita buat tamat-tamat bulan Ramadan yang penuh keberkatan. Ambillah bawa masa di bersih, dan sebagainya. Orang tentu dalam masa hebat-hebat kan. Banyak lagi orang pagi tadi 2-3 pagi saya pergi di rumah dengan dia, saya pergi di Pucuk. Subhanallah, sikit dalam kita duduk di Sumbajaya masih ada orang di Pucuk yang masih belum berbantuan. Rasa bersalah tak tengok, cuma juga sekali sebab belum masa time Allah buat. Datuk Seri berbuat 3 tadi ada program di kawasan perumahan dan tuan-tuan puan hadirin yang dirahmati Allah sekalian, terima kasih kesediaan anda bersama dengan kami di YouTube dan juga jemaah yang hadir pada hari ini. Kita nak teruskan bicara kita bersama dengan Datuk Seri Said Zainal. Datuk, bila kita bicara tentang perniagaan, terutama kepada generasi muda pada hari ini, ramai yang nak memulakan langkah dalam bidang perniagaan. Bagaimana rasanya untuk memulakan sesuatu perniagaan itu tanpa bantuan daripada pinjaman bank? Jadi bagaimana mungkin boleh dilakukan belia kita untuk memulakan perniagaan tanpa bantuan bank? Silakan Datuk Seri. Ini payah, tak ada orang tolong ni. Tak ada sikit pada memang. Tapi memang kita sarankan dalam muda yang ada hasrat untuk menjadi usahawan ini. Memang saya katakan ini satu benda yang baik dalam ekonomi. Kekuatan agama Islam ini kalau kita ada kekuatan ekonomi, kalau kita tidak ada kekuatan ekonomi, kita tidak boleh bertahan. Kita tidak kekuatan ini memang hakikat. Tengoklah kuasa-kuasa, tengoklah gratis. Mata dia buat negara kecil, tapi dia suara lantang sebab dia kontrol itu. Jadi kita yang memang disarankan cuba bagi orang yang muda ini ada dua kaitan. Pertamanya ialah macam saya kita dewan kata masuk universiti di bawah dan nanti ada kawan-kawan yang menolong. Cuba pertamanya kita jangan kata buat melampau benda yang lama mendengar. Selalunya kalau kita nak buat satu perjalanan, kalau satu sifat orang berjaya ini begin with an iman. Kita mula dengan kata satu makna. Dan kata pergi sama-sama nak buat, kita tak tahu nak buat mana, kerana sesat. Jadi siapa nak pergi apa makna? Ada dia orang kaya, ada milioner, ada dia orang biasa, kena ada makna. Sebab ini akan mendorong kita, akan beri kita kekuatan untuk beri kita contoh. Memang dalam perniagaan saya rasa
Kadang-kadang yang jadi tidak ada orang, janganlah nama start tour je. Biasa kalau tak bersyukur 2-3 kali tak ada, sebab kegagalan ini adalah satu kebaikan, adalah satu kata pendapat yang kita harus ambil iktibar. Dari yang pertama yang saya nak sebutkan, kita kena orang kata perlahankan dalam segi kita kena untuk kita bisnes. Jangan buat benda sekarang mendadak, sebab banyak orang muda sekarang cuma nak kaya, besok nak kaya. Orang ni cuma nak sukses, tak boleh. Kita kena frame our mind supaya kita jangan kata selalu taksub sangat berjaya. Sebab kalau kita dapat kegagalan, kita terus syukur dan kita tak apa lagi. Itu yang penting. Yang keduanya, dalam apa yang kita buat, nak berdakwah ke, nak masak ke, nak pergi apa, kita harus buat kekuatan. Belum itu yang kita semua. Jangan suka patur orang ni kaya dan berhari sebab dia buat perniagaan. Kita tak tahu pergi baca-baca nak buat. Syukur orang maka kita seminggu kita baca boleh kita berjaya. Jaga benar. Kita melihat kekuatan ini. Kalau kita kekuatan kita untuk berjaya, untuk kita berjaya, ini yang kita terus ambil kita, sebab kekuatan ini akan menerapkan istilah-istilah kita. Kalau kita dapat turun ni, dapat copycat, benda ni tak akan bermakna. Jadi saya janganlah anak-anak muda ni jangan terbawa-bawa dengan harta dan kebendaan. Sebab kekayaan tidak akan datang dengan serta-merta. Dia memerlukan daya ketahanan yang usaha yang besar. Jadi kita perlu melihat kekuatan yang ada. Yang ketiga dalam segi kewangan memang saya bilang ni memang baik. Minta bank memang baik. Jangan minta alok cukup. Kalau minta alok memang saya cadangkan kalau ada banyak ada yang ada idea tidak ada dana. Keduanya kita beli ada banyak agensi kerajaan yang ada dana yang kita boleh putuskan ada. Kita kena hasil lah. Pergi orang kata orang tenang sekali jangan putus asa, pergi ketuk lagi. Ketuk kali jangan putus asa. Mana-mana tahu kita 3-4 kali ketuk kita dekat siap sebenarnya bagilah nyaman. Kalau kita kira kita dah lagi. Keduanya carilah kata orang-orang yang ada kemewahan, ada harta, ada kejayaan dan berfungsi. Saya betul amalkan kata kepolisian strategik masjid dengan masjid, sekolah syarikat individu. Sebab mereka ni yang akan memberi dorong. Jangan kita fikir aku tak nak hadiah sendiri, aku tak nak madu, aku tak nak orang kopi, aku orang ada orang yang kaya aku miskin. Kalau kita ni saya rasa baik kau sastra, becek kita tak usah buatnya. Kita harus berfungsi. Fungsi orang bernama dalam segi proporsional, dalam segi agama Islam. Kalau kita tak ada berfungsi, jangan kita kedua. Jadi saya nak salah kepada negeri yang ada banyak orang yang hebat, syarikat yang berjaya. Dia ada kewangan tapi tak ada peluang, tak ada masa. Jadi kita bukan pula orang yang muda yang ada masa, ada daya ketahanan, orang yang mungkin tua, yang ada dana mungkin, yang ada kelebihan, ada duit spesies sikit. Dia boleh nak jadi dalam ini. Kalau kita ambil dengan orang, kita sudah tenang beri ni, ambil duit nak pinjam, dia kena kaya. Orang yang bagi duit pun kita hilang, dia pun tertipu. Banyak akan terjebak tertipu. Orang lain juga. Saya nampaklah kalau orang lain, orang Cina yang saya baca kawan-kawan, janji-janji. Pinjam kan tak payah ada terima pun. Dia akan bagi balik lebih daripada itu. Orang Melayu 5 apa? Agreement setebal ini pun ada boleh dia. Kontrak dia boleh buat sebab fulus di masa. Jadi janganlah kita dikaburi dengan duit dalam dunia perniagaan ini. Kita harus syukur kepada Allah Ta'ala yang datang ini semua bukan kita hebat. Allah yang buka hati orang untuk membeli produk kita. Allah buka hati orang untuk beli produk ini, persiapan ini, servis kita dan sebagainya. Jadi itulah kata sedikit kata nasihat pada mereka yang nak begitu. Maknanya kebergantungan itu total kepada Allah SWT. Baik Datuk Seri, kita mudah pun masuk di segmen yang ketiga. Di mana segmen yang ketiga ni kita buka kepada pembaca sinar harian yang menghantarkan email, di mana email soalannya boleh saya bacakan di sini yang dikongsikan bersama pembaca sinar harian, di mana soalannya berbunyi, bagaimana Datuk Seri kaitkan solat subuh itu sendiri, solat subuh itu sendiri di dalam momentum perubahan transformasi diri, memulakan sesuatu pekerjaan di awal pagi. Silakan. Kelazatan sembahyang subuh ini sampai saya lakukan
saya ni nasib baik lah, sebab masjid ni rumah dekat sangat masjid. Ya, dulu pun ada juga dekat-dekat pun kata seremoni macam satu tan batu juga kan makan. Tapi dah ada stres, uang ni ringan sikit dan memang asa saya pada diri saya lah, saya dapat lihat perbezaan. Kalau solat subuh di rumah, kalau imam yang anak-anak, dengan perbezaan solat berjemaah subuh di masjid. Dia punya peace of mind yang berbeza. Sebab kita ni nak berdepan dengan cabaran ini. Siapa lagi yang kita nak minta pertolongan kita kepada maknya, daripada pengurusi kita datang bagi bos, bagi cat saya hari ini, bagi gelas saya hari ini, bagi keberkatan pada saya. Ada lain saja yang kita harus minta dari Allah SWT. Dan cara yang terbaik untuk memulakan kita tak pergi ke masjid, dan tak takut, duduk di masjid, berdoa, berzikir, dan ini akan mendatangkan kebaikan bagi kita. Kalau kita berdoa, maka terus kepada Allah SWT, terus kalau orang yang ada lagi buatan pagi, buat qiyam, tahajud, taubatnya, tahajat, pergi dengan disudahi dengan sembahyang subuh berjemaah. Saya rasa hati kita, memang saya adalah buat ada try sebelum masa saya agak kotor dulu. Hari yang saya pergi, bila saya betul-betul berjemaah dengan khusyuk di masjid dengan saya sembahyang, memang ada di situ. Hari itu akan berubah, keadaan di sekolah atau di perjalanan akan ada ketenangan. Kalau saya pergi masjid berjemaah khusyuk, kalau di rumah ada rasa macam something is missing, tak complete. Nak cerita pun orang mungkin adalah kata-kata ustaz yang dikebat daripada saya, dia beri terjemahan yang lebih accurate daripada saya. Tapi yang saya pasti sorry, memang ada perbezaan. Jadi bila ada kemanisan, orang kata peace of mind ni, kalau saya tak pergi rasa something missing. Jadi alhamdulillah saya pun dimaafkan kepada dalam cara pun satu lebat penuh. Alhamdulillah, tadi pun tarik-tarik dengan ustaz tadi betul-betul semua subuh kita buat program pagi ni kan, kita panggil anak muda maghrib pergi beriktikaf di masjid dan datang di Kuala Lumpur lagi dan juga benar. Jadi ini yang saya nak maklum bahawa warisan untuk bermula pagi kita berdoa kepada Allah SWT untuk mengingatkan anda, untuk berikan kita kaya, untuk menggunakan dan kita berkata tak kira di bulan puasa dan bukan di bulan Ramadan. Ada memang ada satu istiqamah. Jadi kalau tak percaya ada rugi kita tak yakin dengan kemanisan syukur. Jadi pada mereka yang datang teruskan dan datang untuk merayakan masjid dia, kita harus berdoa dan doa dan doa pada suami saya Allah ni sujud yang terakhir saya berdoa Allah SWT untuk mudahkan hari ini dimudahkan rezeki dijauhkan hal-hal ini sedang berencana. Dan kalau ada bos yang gambaran ini buka lagi, janganlah bagi stres hari ini buku apa tadi. Memang saya tahu banyak orang dia buka dan tahu dah stres kan, hari-hari besok isteri tak apa, hari ini relax sikit, tak ada orang stres. Tapi ikutlah saya berhentikan semua pagi penyanyi sendiri pagi-pagi senyum sudah. Saya dah tak payah beri lah board meeting, tak payah dulu, tak payah menjawab pada sibulan-sibulan. Saya cakap pada diri saya sendiri, kenapa Allah SWT rasa nak pergi ofis pergi, nak pergi halak tidur rumah lagi setengah dia. Tapi makan kerja juga kita tak pernah bagi rezeki kan hari ini kan. Tapi kita cari mesti ada rezeki di tangan Allah SWT, bukan di tangan saya. Itu takut 22 tahun kerja sebagai korporat menggigil lagi, takut tak berjaya. Tahu rezeki datang daripada sebulan. Tapi saya yakin dengan sepenuh-penuhnya rezeki memang datang kepada Allah. Dan saya pun pernah subhanallah. Tapi kena ada kata-kata yang kena yang luar biasa. Saya pun masih Allah. Itulah manfaatnya apabila memulakan kerja di awal pagi, terutama menggunakan solat subuh secara berjemaah. Daripada maksud hadis Nabi sendiri mengatakan bahawa solat sebelum fajar itu lebih baik dari dunia dan sisinya. Ada banyak lagi hadis Nabi yang menunjukkan bahawa manfaat dan juga faedah
keberkatan apabila memulakan kerja ataupun ibadah seawal pagi, terutama dengan solat subuh. Baiklah tuan-tuan, puan-puan sekalian, kita terus bersama dengan Datuk Seri Syed Zainal untuk mengupas lebih lanjut lagi. Mungkin bila kita bercerita tentang masalah sesuatu pekerjaan ataupun perniagaan apa sahaja yang kita lalui, pastinya ada masalah. Bagaimana Datuk Seri sendiri berdepan ataupun untuk menyelesaikan dalam keadaan yang sangat-sangat kritikal. Jadi bagaimana? Silakan. Masalah ni saya tak nak kupas masalah rumah kan. Nanti kupas masalah di pejabat yang lebih besar rumah di provinsi. Saya bukan pakaian. Sekarang pun masalah apa saja yang kita saya 3 benda lah saya bersifat. Yang pertama, jangan melapar. Setengah orang ni ada je masalah. Marah sini, panggil sini. Sebab dia bos kan. Dia rasa sering nak selesaikan, marah sini, teking sini. Tak tahu pun masalah besar kecil. Saya memang cuba dengan saya cakap pun, kerana ada dalam masalah yang saya tak menggunakan sumber itu. Tapi yang terbaik, jangan berlaku. Jangan bagi ruang syaitan datang untuk membuat menghantui mata pemikiran kita untuk buat keputusan yang tak berasas. Ini bahaya. Kalau kita ikut emosi kita, atau ikut kita dan temperamental kita, dan buat satu keputusan yang akan mendatangkan kemudaratan lebih kebaikan. Jadi yang pertama, jangan mantap. Apa yang kita perlu buat? Kita harus sabar dan kata dia calm dan kita nak bertanya. Tanya kalau ada masalah dia, saya katakan apa? Siapa masalah dia sebenarnya? Saya ni diajar dalam segi konsep bahasa kata kaedah Jepun Toyota nama akan saya dikasih akan saya nama diajar untuk tanya 7 apa? Why? Kenapa? Kenapa di sini masalah? Oh, tak ada SOP bos. Tengah makan. Apa kamu ni? Tak ngerti ke SOP? Kita bertanya, kenapa tak ada SOP? Oh, orang tak buat. Tanya lagi, kenapa orang tak buat? Oh, tak ada masa. Tanya lagi, kenapa tak ada masa? Kerja pada sangat. Kenapa banyak sangat? Mesej tak ada. Kenapa mesej tak ada? Duit tak ada. Kan? Cara kita bertanya. Yang banyak orang ni tanya sekali, belasah. Jangan, kita kena tanya. Tanya-tanya ini saya diasah. Apa diasuh? Memang sampai hari ini. Karena ayah anak pegang ayah. Anak saya, jadi why you asuh ni Kristen? Ayah salah apa yo? Baik, terbawa. Pokoknya 90% daripada pengalaman saya bila kita tanya masalah yang sebenar, kebanyakannya satu je besar. Masalah manusia. It's the people issue. So, maknanya itu pokoknya. Jadi, kalau kita tahu manusia sebagai asas masalah itu, jadi kaedah Indonesia, kaedah pendekatan Indonesia, itu yang kita tahu. Kedua, dalam mengenai masalah, kita jangan shock sendiri. Kita boss, CEO, MD, I am the authority, I make our decision. Tak minta langsung pandangan kepada orang-orang yang kalau kita ada masalah rumah tangga, janganlah ikut perasaan, tanyalah ustaz-ustaz. Kalau kita ada masalah kewangan, jangan ikut sendiri. Masalah kewangan, tanya engineer dan software. Mana boleh nak bagi masalah penyesalan? Cuba tanya accountant. Jadi kita jangan kita cuba bertanya, tak luar saudara. Tanya dan apa ni orang itu yang kedua. Yang ketiga yang saya selalu amalkan, minta pada Allah SWT. Memang saban hari masalah